Hello guys, hari ni aku nak review sikit Rangeman Blackout. Full blacks. Padu guys. Okay, band dia campuran carbon fiber. Okay, triple sensor, tas solar. Keeper dia warna hitam, stainless steel. Ok, buckle. Ok, kita tengok buckle dia. Buckle Casio Japan. Band dia campuran carbon fiber. Nampak dia punya carbon fiber guys. Okay, model 9400J Japan set. Okay, Rangeman Blackout Japan set. Okay, 9400J. Memang padu. Okay, kita tengok lampu dia. Lampu warna biru. Rangeman Blackout 9400J.